Mama muda, mama tua. Assalamualaikum. Salam. Din, Din. Oh, Din. Apa tak? Rambut tat kan je. Ustaz. Panjang. Panjang sangat. Tak dah lah. Kau panggil aku dia je. Tak apa, tak apa. Tak nak ikut saya pergi ke surau ke? Dah nak maghrib dah ni. Surau? Ni COVID-COVID boleh pergi surau ke? Boleh, boleh masuk 5 orang. Mama muda. Eh, marilah ikut ustaz eh. Ha? Orang tengah tengah TikTok ni. Alah, kicau nah, dia ni. Pergi lepas lah semayang dulu. Bu, pergi lah, pergi lah. Lepas semayang boleh sambung balik. Kita semayang jemaah sama-sama eh. Alah, semayang semayang sendiri, semayang kat rumah pun boleh apa COVID-COVID ni. Oh, tak apalah macam tu. Ni semat-semat nak pergi mana ni? Nak pergi mana lagi? Nak pergi jumpa boyfriend lah. Jumpa boyfriend? Astaghfirullahaladzim, jumpa boyfriend. Ustaz, Ustaz dah kahwin dah? Ustaz belum kahwin lagi. Single. Lagi. Ustaz muda. Guys, tengok ustaz ni guys. Ustaz ni, oh boy oh. Ini, ini boleh jadi imam aku nanti ni. Eh dah dah dah, dah. Tu jom lah ikut ustaz pergi ke surau. Dah nak maghrib ni. Senja-senja ni tak elok dah luar. Tak payah masa paksa orang dia. Nak pergi-pergi lah. Kubur lain-lain apa. Kau nak pergi-pergi lah. Bising lah. Kecoh lah dia ni. Aduh. Oh maaf tu dia. Oh tak apalah. Ustaz pergi dulu eh. Pergi je lah. Ay, bangga sangat ni. Bangga sangat. Ay, astaghfirullahaladzim. Budak-budak zaman sekarang dah main TikTok. Wajar pula tu. Ni aku tak dengar ke? Subhanallah, Masya Allah, kenapa ni? Wih, siapa pula? Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Astagfirullahalazim. Assalamualaikum, bang. Saya bukan Muslim. Oh, bukan Muslim. Oh, ni kenapa ni eh? Accident, bola lepas accident ke apa ni? Abang accident ke? Bukan. Saya detektif. Saya tengah siasat kemalangan ni. So, ada dua kereta ni dia bertembung kat sini. Seorang ni mabuk main TikTok. Main TikTok? Eh, kereta ni macam saya kenal ni. Kereta ni awak macam kenal. Saya... Awak kenal kereta ni? Awak kenal kereta ni? Ya. Kereta ni ada Facebook tak? Saya ada air, nak air tak? Macam sakit tekak. Saya memang watak saya macam ni. Oh, patutlah. Saya kenal dia ni. Dia ni jiran saya ni. Jiran saya, baik orangnya. Kereta ni jiran awak? Haa, ya jiran dia. Mana? Sekarang dia dekat mana eh? Kereta ke orang dia? Salah. Astagfirullahaladzim. Salah. Yang tuan owner kereta ni jiran saya. Oh, dia tengah kritikal sekarang ni. Kita hantar dia dekat hospital sedang. Dia tengah ada pendarahan dalam otak. Oh, hospital sedang? Hospital sedang, cik. Dia sedang buat apa? Dia tengah TikTok. Bukan. Dia pendarahan dalaman otak dia. Dia tengah operation, cik. Ya Allah, astagfirullahaladzim. Abang boleh hantar saya pergi ke sedang tak? Saya pun tak ada transport ni. Patutlah, tak apa. Sebab kau tu macam... saya isap okok kat sini. Apa kata kita naik Grab, kita tonton lah. saya memang suka jalan kaki tak apa. Saya tak nak tonton. Tonton. Oh, tak apa, saya teruskan saya tonton saya. Tunggu depan je adik-adik. Astaghfirullahaladzim. Dah accident. Dah accident tu. Nak kena melawat dia ni. Aduh, astaghfirullahaladzim. Innalillahi. Oh,
Astaghfirullahaladzim. Alamak, tak jadi pula. Dah lewat dah ni nak solat subuh ni. Dah lewat dah nak pergi masjid ni. Hai, sudah pukul berapa? Boleh pula terlambat. Minta-minta dah sempat nak terus solat jemaah. Astaghfirullahaladzim. Ya Allah. Astaghfirullahaladzim. Assalamualaikum, Din. Kesedap. Awak siapa eh? Awak siapa eh? Saya ni kan Ustaz, Ustaz Zoro. Tak ingat dah? Ustaz Zoro? Ustaz Zoro. Ustaz dah Sedap lewat ni. Sedap nama tu. Sedap nama tu. Macam nama nenek saya. Ustaz dah lewat ni nak pergi solat subuh ni. Awak tak ada ikut sekali ke? Ya Allah, berjoget joget tengah subuh ni ya. Eh, dah tak apalah kalau tak nak ikut. Tapi jangan tengah rekod ni, TikTok ni. Kenapa? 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 Empung nampak empung apa tu tengah TikTok ni. Ya Allah. Ustaz masuk sekali, masuk sekali. Ai, astagfirullahalazim. Hei, kamu ni lah orang nak solat subuh dibuatnya TikTok kat situ. Dahlah. Ah, apa? Ustaz. Tak, saya geram dengan orang pakai baju putih. Alamak, macam nak terbaik. Kalau, kalau basah ni, kalau basah baju ni, nampak ni. Eh dah, mengarut dah kamu ni. Eh dah lewat dah ni, nak pergi solat subuh ni. Nanti dulu, Ustaz. Eh, gila aku. Ustaz. Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Eh, neraka jahanam ni. Tadi, tadi lah tata. Kenapa tiga ambil saya dua kesen? Wazim alladhi la ilaha illa wal hayyul qayyum wa atubu ilaihi. Wah, alhamdulillah tak ada dah hari ni eh. Dah balik rumah dah. Agaknya dah tidur dah tu. Tak tidur dari semalam. Sibuk main TikTok dia. Astagfirullahaladzim. Apa nak jadi dah budak-budak zaman sekarang ni. Sibuk main TikTok. Nak main TikTok tu tak apa lagi. Udah dia ada perangai lain dah. Hai. Alhamdulillah, leganya dah balik. Astagfirullahalazim. Rumah tak kemas lagi ni. Hai, tak apalah tukar baju dululah. Hai. Astaghfirullahalazim. Din. Oh, Din. Dah balik dah, darling. Ai, apa? Ya Allah kau ni. Kau ni dengar apa? Darling. Tak nak aku ni. Astaghfirullahalazim. Darling. Jangan dekat, jangan dekat. Jangan dekat. Darling. Jangan dekat. Jangan dekat. Jangan dekat. Jangan dekat. Haram, haram jadah. Darling. Jangan. Jangan tunggu. Duduk situ, duduk situ. Jangan dekat. Jangan dekat. Diam, macam diam. Mana kau boleh masuk rumah saya ni, ha? Diam. Jangan bergerak, diam. Kau diam. Dah macam polis pula dah. Macam mana diam. Kau boleh masuk rumah saya ni, ha? Ha? Diam. Saya kunci bergerak. Rumah tau. Rumah saya ada 8 kunci tau. Macam boleh lepas masuk ni. Semalam kan awak peluk saya, saya ambil dalam poket awak. Ayah, tak pernah-pernah aku peluk orang ni. Astagfirullahalazim. Ya Allah, ya Tuhanku. Masya Allah. Apa dah jadi ni? Balak dah dekat ni. Mari le dali. Tak nak. Tak nak. Aku lagi. Aku lagi. Aku lagi. Aku lagi. Ya Allah. Hai, siapa pula nangis-nangis tengah-tengah malam ni? Hai. Cik. Masalah. Ha. Saya dah buat report. Dah kenapa gesel-gesel mata tu? Awak nak buat report apa ni? Mata saya pedas. Saya dah buat report. Nak buat report apa? Nak masuk dalam apa buat report? Jangan masuk, jangan masuk. Nak apa? Badan jangan masuk. Malam tak boleh masuk, COVID. Tak boleh, COVID. Malam polis sakit perut, cik adik. Awak dah buat report. Awak dah buat report apa? Cepat lah. Saya nak buat report card. Saya nak buat. Saya nak buat report. Saya kena turun je. Kena turun. Awak kena turun. Memang patut awak kena turun. Saya kena turun je. Awak kena turun kan? Awak turun orang ni, ha? Saya kena turun. Saya nak turun dia tapi dia tak bagi. Dia turun saya.
Tangan tak yang macam tu. Oh, awak kena turun eh. Dengan siapa eh? Siapa? Orang tu macam mana rupa dia? Nama dia Ustaz Zoro. Ustaz Zoro. Oh, Ustaz Zoro yang famous tu eh. Alamak, famous pula bila famous. Tik jangan macam-macam tik. Kan tik saya turun dah. Jangan turun saya. Awak tahu ke dia duduk mana-mana, alamat dia apa semua, saya kena tu, ambil report semua tu. Dia duduk kat Flexi Sabah tu. Oh. Flexi Sabah? Haa, Flexi Sabah. Ni kat Malaysia? Tak bayarlah yang last tu. Okay, kalau macam tu tak apa, saya ambil report esok. Esok saya jalankan tugas saya. Asal besok sekarang lah. Malam ni saya ngantuk. Malam ni saya ngantuk, awak pergi balik tu. Eh, kau seorang je ke kat balai ni? Bodoh je balai. Aduh, gerah tu lah. Tangkap dia tau. Tangkap dia tau. Ya, saya tangkap dia. Saya tangkap dia. Promise. Promise. Tapi saya kena siasat dulu sama ada awak turun dia turun awak ni. Kalau tengok gaya ni awak turun dia. Saya nak try. Dia tak dapat. Dia turun saya. Oh, saya tak percaya ni. Kalau awak betul nak saya selamatkan awak, awak bagi upah duit sikit. Saya boleh tolong. Duit tak ada. Tapi awak boleh turun saya. Ha? Tak tu. Saya tak tahu. Saya tak nak awak. Saya tak nak awak. Awak pergi. Awak nak, kalau awak nak saya tolong, saya bagi saya duit. Saya nak duit. Nanti back in lah. Nanti back in. Mana boleh pegang-pegang ni COVID-COVID ni. Okay. Pergi. Masuk aku macam ni. Malam ni mesti masuk eh. Esok mesti masuk eh. Boleh bagi. Weh, kereta aku weh. Oi, tengah. Weh, kereta aku. Ini dahsyat punya tolong ni. Nak pergi solat maghrib. Kenapa? Angkat tangan. Kenapa sokok? Salah. Minta maaf. Kenapa? Saya lambat nak angkat tangan. Kenapa? Jangan tembak. Saya tak salah. Jangan tembak. Angkat tangan. Tak boleh nak angkat tangan. Boleh sokok je. Angkat tangan sekarang. Tak boleh. Cik, kenapa datang-datang turun-turun dekat saya ni, cik? Kenapa ustaz nak menopeng-nopeng muka ni? Kau ingat kau bani amuk ke? Ya. Tak, kenapa cik datang nak turun-turun dekat saya ni? Saya tak buat apa-apa pun. Sekarang ni ada orang buat report kau dah turun anak orang. So sekarang ikut aku balai, kau disabit bersalah. Astaghfirullahalazim cik. Astaghfirullahalazim. Masya Allah. Balai cerita apa? Balai cerita Netflix. Allah Akbar. Aduh, nak kena balai pula. Aku kena tangkap pun buka pintu sendiri kan. Lari lah tu. Assalamualaikum bang. Kat dalam. Ni saya nak tanya ni. Kita buat apa lama sangat kat sini ni? Tak boleh turun masuk ke? Tak ada ni, nak masuk penjaga ni nak kena ambil nombor pula. Ni kita nombor 357. Sekarang tengah nombor je aku tengok. Sekarang baru 211. Ramai nak masuk penjaga. Ramai nak masuk penjaga. Ramai nak kena ambil nombor giliran ni. Covid-COVID. Apa kes diorang tu? Tak tahu lah. Ada yang orang cakap tengah cubit bini kena tangkap. Macam-macam kes sekarang ni. Oh, macam-macam eh. Diorang ni teruk diorang. Tak, yang awak ni kena tangkap kenapa? Saya? saya tak buat apa-apa pun. Tak buat apa-apa? Saya tak buat apa. Sebab orang yang suruh aku hantar kau ni cakap kau turun orang. Aku risau je sebab aku bawa kereta tadi kau kat belakang aku. Seat kereta tu rasa macam tertajam-tajam je. Astaghfirullahaladzim bang. Saya ni takkanlah saya nak buat macam tu bang. Saya ni dah lama insaf ni.
Jangan nak sembang eh. Jangan right? Nak sembang. Jangan, jangan sampai aku cakap utara sini ya. Eh. Jangan nak sembang sini ya. Oh, apa orang utara eh? Ha, anda sedap. Anda sedap. Sini lah. Ha, anda macam-macam. Bang. Saya daripada darjah 6 saya dah sekolah tahfiz bang sampai ke, sampai ke besar sekarang. Saya tak pernah buat benda tak elok macam tu. Astaghfirullahalazim. Betul. Betul yang pernah tak pernah buat benda tak elok. Ah, betul. Tak tak pernah. Hanya tipu. Hanya tipu pernah. Ni. Betul. Tuhan tengok ni. Tuhan tengok. Oi. Ha, saya kat dalam kereta, tak nampak kot. Oh, jangan macam tu. Hang dekat dalam kubur pun Tuhan nampak. Oh. Aduh. Tapi saya betul-betul tak buang bang. Eh, tak buang. Tak yang hang gigit kuku apa saya tu? Kuku tajam. Kuku tajam. Tak, sekarang ni aku dah nak sayang kan. Dalam banyak-banyak lubang kan. Janganlah pergi turun lubang lelaki. Hang tu lelaki. Nabi tak mangkuk umat. So Allah bang. Saya betul-betul saya, tapi saya macam ni abang. Kalau dah jalan saya, jalan kehidupan saya macam ni, saya redo dengan Tuhan. Walaupun pun terjadi, saya redo. Rasulullah. Kira okay. Kita masuk abang. Kita masuk. Dah panggil tu nombor tu. Oh dah panggil. Okay.